Okay guys, so in this video, sangat simple, sangat straightforward. Saya akan tunjuk dekat korang cara macam mana korang nak withdraw duit korang, okay, ataupun fund korang daripada Bybit masuk dalam bank. Benda ni boleh settle selama 2-3 minit sahaja kalau korang betul-betul fokus dalam video kali ni, sebab proses dia sangat simple tetapi korang kena tengok satu per satu. So kalau korang first timer, kalau korang tak pernah withdraw, inilah video yang paling latest yang saya buat tentang withdrawal duit daripada Bybit ke bank. Okay, disebabkan sebelum ni saya ada buat video tetapi maybe interface at that time dah lain, so saya buatkan yang latest macam mana korang nak keluarkan duit korang daripada Bybit masuk ke bank step by step. So bagi siapa yang dah sampai dekat channel saya, nama saya Ismail. Bagi siapa yang dah subscribe channel saya, thank you so much. Bagi siapa yang tak ada lagi account Bybit and korang nak register, korang boleh tengok link dekat bahagian description bawah. So korang boleh register, korang boleh verify. Kalau korang tak tahu nak register pun, saya ada buat video. And then macam mana korang nak deposit duit pun, saya ada buat video. And then macam mana cara korang nak jual beli Bitcoin ataupun apa-apa cryptocurrency pun, saya ada buat video. So untuk withdrawal yang latest, korang kena tengok video kali ini. Okay, so let's go. Okay guys, so bila korang dah buka apps Bybit, make sure first step korang kena transfer duit korang daripada account Unified Trading ataupun account Spot pergi ke funding dulu. Korang pergi dekat bahagian asset, korang tekan button transfer, korang transfer fund tu USDT daripada Unified Trading account ataupun Spot account ke funding. Okay, so kalau korang dah siap, korang boleh pergi dekat bahagian more and then korang boleh scroll dekat bawah, di bahagian buy crypto ada deposit, buy crypto, P2P trading, fiat deposit. So korang tekan P2P trading. Okay, bagi yang first timer, korang kena make sure korang tukar dulu currency. Ni bagi siapa yang duduk dekat Malaysia lah, korang pakai currency MYR. Bagi siapa yang duduk di luar Malaysia, korang boleh ikut kepada korang punya own currency. Tekan dekat bahagian MYR ni. Kalau korang first timer, maybe dia akan keluar US dollar. So korang tekan dekat sini MYR. So korang pilih lah. Okay, maksudnya korang nak jual USDT korang dekat orang, and orang tersebut akan transfer dalam korang punya account bank. So korang kena set account bank korang. Korang pergi dekat bahagian titik 3 dekat atas sebelah kanan. Korang tekan dekat bahagian user center. Korang akan perasan di bahagian payment method. So korang tekan dekat bahagian payment method. Korang akan tekan di bahagian add a payment method. So bila korang tekan add a payment method, make sure korang punya payment method korang bank transfer. Paling senang, letakkan nama penuh korang sama macam IC. Kena ingat bila korang nak withdraw duit ni, kena account yang sama tau. Maksudnya kalau KYC tu nama dia Abu, dekat account bank pun kena nama Abu. Let's say kalau korang nak withdraw ke account bank lain, dia takkan boleh. Dia kena nama yang sama. Okay, and then masukkan bank account number korang, bank branch and bank name. Okay, untuk bank branch ni kalau korang malas, korang boleh letak nama yang sama je. Contoh macam bank name korang Maybank. So dekat bank branch pun korang masukkan Maybank. Okay, so settle, korang tekan button confirm. Korang tekan dekat bahagian sell sebab ni kita nak jual. Okay, saya akan ulang benda yang sama sebab benda ni sangat penting. First kali tengok dia punya orders dekat bahagian tepi tu. Okay, selepas korang dah tengok orders, tengok dekat bahagian tepi tu rating percentage. Kita nak orders yang banyak, kalau boleh lebih daripada 500, kalau boleh lebih daripada 1000 orders. Bermaksud seller ataupun buyer ni dia sangat actively buying and selling. Selepas itu make sure rating percentage tu tinggi. Kalau rating percentage tu tinggi 90 lebih dan ke atas, bermaksud seller ataupun buyer ni bagus, dia cepat dalam release and cepat untuk membeli. Okay, yang ketiga, korang kena make sure dia ikut kepada korang punya limit. Korang boleh tengok dekat bawah, let's see yang untuk first ni, friendly boy ni, limit dia daripada RM50 ke RM500. Okay, yang ketiga. Yang keempat, make sure korang memilih yang dekat bawah sekali tu, dia akan tulis bank transfer. Macam atas ni, mobile top up ni korang tak payah pilih lah, sebab kita nak fokuskan untuk bank transfer sahaja. Yang kelima, make sure korang kena perasan dia tengah online. Kalau dia macam tulis 45 minit ago, 5 minit ago, maybe dia akan lambat sikit lah. Okay, yang terakhir, kalau boleh korang kena ada verified check. Okay, let's say macam ini, macam Bernice ni, dia ada verified check dekat sini, verified advertiser. Okay, tetapi kebanyakan first timer kan, bila korang nak buat P2P, nanti dia akan minta verification tau. Okay, let's say kalau korang pilih seller ataupun buyer yang bagus, okay, maksudnya dia punya orders banyak, rating percentage dia tinggi, and then dia pakai bank transfer, and then dia online. Okay, and then finally dia ada verified advertisers. Kalau orang macam tu minta dekat korang, verification dia akan minta, let's say macam korang punya IC ataupun dia nak buat video call. So kalau yang macam verified tu, korang boleh berilah sebab orang nak confirmation, sebab korang tak ada lagi history buying and selling. Okay, tetapi kalau korang pilih yang macam orders dia tak banyak and then dia punya rating dia biasa-biasa
and then dia nak minta korang video call ataupun IC. Itu korang boleh hindarkan. Itu korang tak payah layan. Korang boleh cari buyer yang lain. Okay. So, dalam contoh video kali ni, saya akan mengeluarkan RM600 lah. Saya pakai dalam ringgit Malaysia. Senang nak faham. Okay. So, kita boleh cari dekat sini. Bernice ni limit dia RM1,000. So, saya kena cari yang lain lah. Okay. And then, korang jangan lupa tau. Dekat bahagian RM4.53, korang kena make sure currency dia tak lari jauh sangat tau. Sebab ada juga orang nak menipu dari segi yang RM4.50 ni. Kadang-kadang dia tulis sampai RM12, RM13. So kalau orang yang first timer, maybe dia tak tahu, dia tekan, dia memang akan dapat jumlah yang sangat sikit lah. Ini salah satu trick juga yang korang kena check. So korang ambil masa korang slowly, korang check dulu satu per satu, baru korang tekan and baru korang membuat order. Okay? Ni dia punya rate dia RM4.485. Maybe rendah sikit lah daripada yang lain. Tetapi dia punya orders tinggi, iaitu 2,300 orders. Ini sangat bagus. So, kalau korang dapat lebih daripada 2,000 orders yang korang check tu, baguslah. And then, dia punya rating percentage dia 100%. Okay, maksudnya memang terbaik. Limit dia starting from 500 sampai 9,000. Saya nak withdraw 600, so termasuklah. And then, kat bawah tu bank transfer and then pelbagai jenis bank boleh. So, kita boleh pakai buyer ni. So, saya just tekan, saya masukkan amount dekat sini with fiat lah, senang. 600. Okay. So saya akan bagi dekat dia RM600 ataupun 133 USDT. Saya tekan dekat sini bank transfer. Korang pilih bank korang. Korang just tekan button sell. Okay. So right now kita akan completely tunggu untuk buyer ni transfer RM600 ke account bank kita. So kalau korang nak check dia dulu pun boleh lah. Korang boleh check dia. Okay. Korang tekan dekat sini. Korang cakap after done transfer, please share me the receipt of payment. Okay. And then korang tunggu sajalah untuk buyer ni transfer fund $133 ataupun dalam ringgit Malaysia RM600 masuk dalam account bank kita. Okay. So buyer ni sangat laju. Dia dah proceed payment. Tetapi kalau dia dah keluar macam ni kan, korang kena make sure korang check dulu korang punya bank account. Kalau duit tu dah masuk, baru korang boleh tekan release now. Okay. Sebab kadang-kadang ada juga trik dia tak transfer and then dekat Bybit tu dia dah klik, dia dah bayar. Okay, so kalau macam tu, korang jangan tekan release now. So macam ini, saya dah check dalam bank account saya, dah masuk RM600. Tadi kita klik orders 39 minit, so sekarang 3.11, 2 minit saja dah selesai. Okay, so kita tekan saja button release now. Tekan confirm, tekan confirm and then korang just tekan release now. Korang masukkanlah korang punya Google Authenticator. Okay guys, dah selesai. Okay guys, dah selesai lah. Okay, so duit korang daripada funding, macam let's say untuk video kali ni, RM600 ataupun $133 dah deduct lah. Sebab duit tu dah transfer dekat buyer tu and then buyer tu dah transfer dalam account bank kita. Proses dia sangat simple. So, saya buat video ni sangat simple, sangat straightforward. Saya rasa korang semua boleh follow walaupun korang beginner. Kalau korang first timer pun korang boleh follow untuk video kali ni. Untuk nak keluarkan duit korang daripada Bybit ke dalam account bank. Okay. So saya harap korang semua boleh faham. Clear. So that's all from video kali ni. Thank you so much bagi siapa yang dah tengok video kali ni. Jangan lupa tekan button like, button subscribe. Thank you so much.